Kalau tadi kita dah gosok, kemudian kita akan jahit dia satu tapak ni. Pastikan dia punya longkang ni betul-betul tengah. Kalau kita tak nak gelembung-gelembung masa kita jahit nanti, kita boleh jahit kasar kat sini ha. Kita ambil bahagian yang kasar sekali jahitan kita. Kerana kita jahitan kasar ni lepas kita jahit nanti kita boleh buang lah. Kemudian tulang dia ni ada dua lapis kan. Yang ini kita kena belah lah sebab kita nak masukkan dalam kolor atas ni. Kita ambil dia tengah-tengah eh. Kita nak kedudukan dia ni tengah-tengah. Kita nak ambil center. Kita bahagi dua macam ni, betul-betul tengah eh. Kita snap dia. Yang ini pun kita kena ambil bahagian tengah. Kita buang dia punya apa rambu-rambu ni yang lebihan benang ni. Kita kemaskan ya. Okey. Kemudian kita tanda dia. Kita tanda dia pada bahagian kertas tu ya. Bila kita tanda, dia punya penjuru ni pun nak kena sama. Bahagian tengah ni kita masukkan dalam. Collar atas ni kita masukkan pada collar yang tulang bawah ya. Maknanya dia tengah-tengah. Kita dah ambil, kita temukan center collar atas dengan collar bawah, kita pin. Kemudian kita pin lah keliling. Yang kita tanda ni, kita hati-hati ya, kita betul-betul kenakan pada bahagian hujung ni. Okey, kat situ eh. Nanti yang ni kita jahit lah. Jahit sini, pusing. Yang sebelah pun ni sama. Kita boleh start daripada tengah ataupun daripada hujung tu. Jangan kena kertas ya. Bahagian corner ni kita boleh pakai tangan. Okey, bila kita dah jahit tu, nanti dia kita snap eh, bahagian-bahagian yang perlu kita snap. Buang dia punya basi yang besar tu.
Kita nak kasih dia bulat, dia cantik. Yang ni kita kena gosok juga. Okey, yang ni saya dah gosok, kemudian kita tanda eh. Tanda ni untuk kita jahit kat leher bahagian badan eh. Sikit pada bahagian ni, kemaskan. Kita ambil bahagian tengah eh. Ini pada ni bahagian badan. Kita ambil juga bahagian tengah tengkuk dia ni eh, belakang. Lepas tu, kita letak center ni ke center bahu, center tengkuk belakang. Misal katalah, apa, bila kita letak tengah dengan hujung ni sama, tapi dia ada macam tegang kat sini, kita boleh besarkan sikit pada bahagian, apa, collar pada bahagian lubang leher. Biar okay, orang kata biar lubang leher ni kurang sikit masa kita mula-mula potong, nanti kita boleh adjust sikit macam ni. Bila kita pin, jangan lubang leher pada bahagian badan tu terbesar, yang tu kita tak boleh buat apa-apalah. Kalau dah besar, kalau macam ni dia terkecil sikit, kita boleh besarkan sikit. Kita besarkan sikit tadi. Kita try sikit lagi. Okay, bila kita dah snap bahagian tengah collar ni dengan tengah papan bahu belakang, kita pin daripada hujung ni ke sini, kemudian kita pin juga daripada hujung dia ni ke bahagian tengah. Bila kita pastikan dia dah betul-betul rata eh, macam ni, tak ada lebihan sama ada belakang atau depan, baru kita boleh teruskan jahit. Kita jahit sikit eh, dalam 1 inci pun boleh, setengah inci ke. Yang ni betul-betul sama. Sebab kita takut nanti bila kita dah jahit daripada hujung ke hujung ni, tiba bahagian hujung ni dia akan lari sikit. Kita boleh rasa macam ni, jangan sampai ada bahagian yang terlipat eh. Okay, sebelum kita jahit, kita tengok bahagian belakang ada tak yang terlipat eh. Macam terkelipit sikit ke, berkedut ke. Ha, macam ni tak ada. Sebab tadi masa kita jahit tu, kita pastikan bahagian belakang kita buat macam ni eh. Lepas tu baru kita balas balik daripada apa bahagian belakang kita. Pun kita kecilkan sikit. Kalau dia rasa besar, kita boleh kecilkan sikit. Okay, ini pada bahagian belakang dia. Dan kita boleh tindih lah. Ni bahagian ujung ni kita cantikkan dia. Kita tutup sedikit pada bahagian jahitan ni. Pastikan pada bahagian hujung ni betul-betul rata dengan bahagian collar leher, collar atas ni.
Yang ini bahagian ujung ni kita masukkan. Kita ratakan ni, buang dia punya jahitan tu. Buang dia punya apa? Lebihan benang. Kita betul-betul nak ratakan. Kita pin dia punya bahagian hujung ni betul-betul sama lain dengan bahagian hujung tulang butang ya. Kita jahit. Kita dah pin, dah tak ada lebihan ataupun kedutan. Kita pin sampai hujung. Dia kita tengok ya pada bahagian belakang ni macam ni. Ni bahagian belakang, yang ni bahagian hadapan. Macam tadi juga, kalau kita takut dia lari kat sini, kita jahit sikit, kemudian kita akan jahit daripada hujung. Kita jahit sikit, jangan sampai nampak dia punya jahitan yang bahagian bawah. Kita tarik dia sikit sehingga kita nampak dia punya jahitan yang bawah tu, tapi kita tutup dia. Okay. Yang bahagian jelujur ni nanti kita boleh buang. Kita boleh balas dia. Yang ini kita dah jahit, kita boleh balas dia pada bahagian ni. Kalau kita perhatikan pada baju yang dah siap, yang ni ada dua line, satu dua, yang sini ada dua. Kemudian kita kena tengok baju yang dah siap ni. Dia punya bahagian ni, bahagian yang ini kita dah siap jahit, satu dua. Kemudian kita akan jahit ini, pusing sampai sini. Kemudian kita akan matikan satu tapak lagi. Kita jahit pada bahagian luar lah, biar dia nampak kemas. Kita jahit dia bentuk macam ni. Pada bahagian penjuru ni kita boleh gunakan tangan sebab dia bahagian corner. Takut dia terlajak sebab mesin ni dia laju sikit. Kita start daripada sini, daripada hujung jahitan ni. Dia selari dengan yang bahagian jahitan yang kedua ni. Kita jahit satu tapak. Kita jahit sampai sini. Bila dah siap ni, kita boleh buang dia punya apa, jahitan yang kasar tadi. Jahitan kasar ya. Kita dah siap bahagian kola, baru kita jahit bahagian. Jom, cabar diri, cabar skill, belajar jahit baju lelaki untuk anak lelaki kita, untuk suami, untuk ayah. Tapi ramai orang kata, belajar jahit baju lelaki ni susah sebab banyak bahagian-bahagian yang kritikal. Tapi betul ke susah? Well, nak belajar benda baru memang susah. Tapi bayangkan, you boleh join kelas yang you boleh fokus dan follow step by step. Dari video cara ambil ukuran yang betul serta berapa kelonggaran yang perlu ditambah supaya si pemakai lebih selesa, video cara merajah pola dengan formula dan yang tepat dan mudah difahami, kita tunjukkan betul-betul view on table supaya student dapat ikut step by step. Video cara lipat kain, letak pola atas kain, berapa basi yang perlu ditambah di sekeliling pola, jadi student jelas berapa meter diperlukan untuk design tersebut dan bahagian mana yang perlu kita potong dahulu. Sehinggalah video cara menjahit serta tips and tricks dari expert tailor kita untuk hasilkan jahitan yang kemas.
kita akan add student ke dalam Telegram channel, di mana di dalam Telegram channel ini terdapat kesemua video-video lengkap yang student boleh study pada bila-bila masa dan di mana saja. Jika you ada bahagian yang you tak sure, ada benda you nak tanya dengan cikgu, tanya je dalam support group yang kita sediakan dalam Telegram channel tu juga. Jika you ada masalah internet, jangan risau sebab kita ada sediakan support system dual OTG di mana kita akan save semua video, semua modul di dalam dual OTG ni. Bila you dapat, you hanya perlu plug in dekat handphone atau television, terus boleh view semua video-video lengkap dalam modul yang you subscribe. Alhamdulillah, kita dah ada ramai student yang berjaya. Sebelum ni beli pola sahaja, sekarang sudah mampu untuk buat pola sendiri. Hampir siap kemeja batik untuk suami. Ini adalah kali pertama saya buat kurta. Kurta pertama saya, dan saya berjaya hasilkan baju pertama untuk suami. Dapat improve skill jahitan, dan ada juga student yang dah pun mula open tempahan dan jana pendapatan dari rumah. Bayangkan, you boleh dapat semua modul-modul lengkap ini untuk kesemua 4 design dengan hanya harga RM30 sahaja, dan kita hanya open offer ini untuk 5 hari sahaja daripada 11 hari bulan hingga 15 hari bulan. Jadi jangan lepaskan peluang. Harga asal kelas ini adalah RM100. Kali ini untuk 5 hari ini sahaja kita berikan harga terendah RM30. Jadi cepat-cepat klik link WhatsApp dalam original posting di atas, atau you boleh klik button WhatsApp di bawah ini. Cikgu-cikgu sedang tunggu dalam talian untuk bantu you all masuk kelas kita dan cabar diri untuk jahit baju pertama untuk anak lelaki, suami atau ayah kita. Mana tahu satu hari nanti you juga mampu untuk jana pendapatan dari rumah seperti student-student kita yang lain.